target ibu-ibu sebab baby condition ni banyak perempuan yang banyak membeli. Tak juga. Itu salah satu mitos ataupun fakta yang disalaherti oleh kebanyakan pengguna-pengguna ataupun digital marketer. Okay. Tidak, sebenarnya tak menunjuk, tak ada data yang menunjukkan bahawa wanita yang banyak membeli. Even ada dalam satu bulan tu menunjukkan, ini data daripada Shopee. Data daripada Shopee ada yang menunjukkan bahawa lelaki lebih ramai membeli daripada wanita. Jangan tokojut.